Hello. Ada apa-apa yang saya boleh bantu? Hello. Saya Naziha, pelajar KTDI. Saya nak buat aduan mengenai kerosakan mesin basuh di blok saya. Kerosakan mesin basuh ya? Dekat blok mana ya? Di blok MA7. Oh, MA7. Oh, sebenarnya sekarang ni pun ada banyak aduan tentang kerosakan mesin basuh. Oh, begitu ke? Kerana saya sudah call service provider punya nombor telefon, tapi tak angkat. Tapi kita akan kita upaya lah untuk cepatkan untuk kontak, sebab kami pun mempunyai masalah untuk kontak dengan service provider tu. Jadi harap bersabar ya. Okey, apa-apa terima kasih. Okey. Terima kasih. Oh, ada aduan ni. Kena call. Yang nombor tu. Susah lah nak call dia ni. Tak angkat pun. Oh, okey. Dah hantar. Oh, ada notification. Dekat KTDI blok MA7. Kita send message. Take this action. Ini setuju. Dekat KTDI kata HO KTC. Because you know I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass, bass. Yeah, it's pretty